Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada 5C dan 5D. So today we are going to learn about representation in local government. Okay, this is for chapter 7, okay, of PAD 320. Okay, so kalau dengar perkataan representation, kita biasanya dah familiar lah because representation means perwakilan. Okay, so representation in local government means perwakilan dalam kerajaan tempatan. Okay, so what is the learning objectives? What are the learning objectives for this chapter? Upon completing this chapter, students should be able to, okay, to explain. First, you must know how to explain the concept of representation, and then you are able to explain about the elective system. Okay, mula konsep perwakilan, and then boleh explain juga tentang sistem pemilihan, and then the appointment system, sistem pelantikan. Okay, and then kita akan tengok kepada the merits and demerits of the appointed and the elected system. Okay, kebaikan dan keburukan sistem lantikan dan juga sistem macam dipilih. And then tengok juga pada the system of representation di Malaysia. Macam mana sistem perwakilan di Malaysia. Okay, pilihan raya lah. Okay. And then the last one, kita akan tengok kepada peranan ahli majlis ataupun councillors in local government. Okay. Kita pergi pada the concept of representation. Apakah maksud representation, ataupun dalam bahasa Melayunya, representation membawa maksud apa, wakilan lah. Okay. Representative can be defined as a person who is responsible to lead or represent others in certain matters. Okay. Perwakilan ataupun ahli wakil ini boleh didefinisikan sebagai seseorang yang bertanggungjawab untuk mengetuai ataupun mewakili orang lain dalam sesuatu hal lah yang memerlukan that need to be settled by means of appointed or elected. Dan orang kata bagaimana representative ni dilantik, ada dua cara. Satu, dilantik. Okay, and then yang kedua, dipilih. Dilantik dengan dipilih. Okay. Alright. Hence, representation in local government means that councillors are elected and are supposed to represent their ratepayers at the local level. So, local government ni sebenarnya bermaksud orang kata bagaimana perwakilan dekat local government tu. Okay, so ini maksud councillor ataupun ahli-ahli majlis ada dalam tu adalah dipilih. Okay, dan sepatutnya mesti mewakili pembayar-pembayar cukai lah di area local level. Okay, di Malaysia dulu ada tiga tingkat pilihan raya pusat, negeri dan juga kerajaan tempatan. But dimansuhkan pilihan raya di kerajaan negeri dan cuma tinggal pilihan raya di peringkat pusat dan negeri saja. Dimansuhkan di peringkat kerajaan tempatan. Okay. So kenapa kena ada wakil rakyat ni dekat kerajaan tempatan? Okay. It makes sense that people be given the right to vote including at local government level. Okay. Kenapa kita memberi hak untuk mengundi walaupun di bahagian tempatan, because this will ensure that the democratic process has actually been exercised. Okay, sebenarnya antara ketiga-tiga kerajaan, federal, state and local government, which one is the closest atau yang paling rapat sekali dengan rakyat? Mereka nak tanya. Yang paling dekat, paling rapat dengan rakyat. Kerajaan mana? Kelas, kerajaan mana? Yes, local government. Very good, Ashikin. So, local government yang paling dekat. So, logik lah, rasional lah untuk kita memberikan kebebasan untuk memilih siapakah orang-orang yang akan berada dalam local government tu. So kita nak pastikan yang proses demokrasi tu berjalan lancar walaupun di peringkat bawahan. Okay. So kita ada dua jenis demokrasi, iaitu representative demokrasi. Yang ni di mana ratepayers ni macam taxpayers lah, akan memilih councillors, dan councillors ni akan
bertindak sebagai wakil lah. And then yang kedua, participative or classical demokrasi, di mana ratepayers can directly, yang ni macam indirect demokrasi lah, di mana ahli pembayar-pembayar cukai ataupun rakyat tempatan boleh secara langsung terlibat dalam hal aktiviti-aktiviti kerajaan tempatan. Okey. Contohnya seperti specific program seperti LA21. Okey, nanti kita tengok apa itu LA21 ya kelas. Okey. The elective system, sistem pemilihan. Okey. Most countries, kebanyakan negara dan dunia ni, okey, memilih local councillor similar to how the state and federal representative elect their representatives. Okay. So it means that kebanyakan negara sama je cara macam pilihan raya lah. Cuma dia ada tiga tingkat, kerajaan pusat, kerajaan negeri dan kerajaan tempatan. And then bagaimana pilihan raya dilakukan di kerajaan tempatan? Sama je macam mana mereka pilih, iaitu melalui pilihan raya lah. Okay. So satu example yang bagus tentang sistem pemilihan sistem kaunselor adalah kita boleh tengok, kita boleh rujuk kepada United Kingdom, UK lah. Okay. So, kesemua local authorities adalah dipantau oleh kaunselor-kaunselor yang terlibat ni. Okay. Kaunselors are typically, okay, kaunselor ni siapa? Biasanya mereka ianya adalah mereka yang terlibat, okay, ataupun dipilih dari parti-parti politik atau biasanya alternatif ataupun kadang-kadang bebas lah. Okay. So, bila dia dah terpilih, ianya bermaksud mereka mewakili semua kawasan, semua tempat lah. Okay. Dan bukan sekadar yang mengundi mereka. Okay. So maknanya tak semua orang mengundi parti A. Tapi bila A dah menang, A kena serve not only the one who voted them. Okay. Bukan sekadar pengundi mereka, tetapi juga yang tak suka dan membenci mereka pun mereka kena serve juga. Okay, kena jagalah. Okay. They are bound by a code of conduct enforced by standards boards. Okay, so mereka semua yang terpilih ni adalah tertakluk kepada code of conduct yang telah dilaksanakan di peringkat lembaga lah. Ni cerita kat UK ya. The 2000 local election in the UK saw the age limit for councillor fall to 18, leading to younger people standing. So mereka ni lama dah, pada 2007 mereka membenarkan councillor itu adalah budak berumur 18. So ini membawa kepada ramai peningkatan orang-orang muda yang terlibat dekat sistem kerajaan tempatan. Alright. Okay. Okay. Sistem lantikan. Nah, tadi sistem pemilihan, sistem lantikan pula. We talk about the appointment system. Okay. Dekat sistem ni adalah strictly tidak ada pilihan raya untuk memilih councillors, untuk memilih ahli majlis. Ah. Dan contoh yang paling mudah untuk kita lihat adalah Malaysia itu sendiri. Okay. Councillors are appointed by their respective state government from a variety of backgrounds. Okay. So, ahli-ahli majlis ni dipilih oleh okay, kerajaan negeri, okay, daripada berbagai-bagai latar belakang lah. They are mostly party members from the ruling state party, or they can represent various government agencies or non-governmental organisations. So maksudnya apa? Okay, mereka dipilih oleh kerajaan negeri dan kebanyakan mereka adalah datang daripada tak lagi jauh juga daripada parti pemerintah lah. Okay. Dan mereka juga boleh jadi mewakili agensi-agensi kerajaan ataupun juga NGO. Okay. Tapi yang bezanya tak payah lalu pilihan raya. Okay. Tidak perlu mengadakan pilihan raya untuk menjemput, untuk melantik ahli majlis. Okay. Contohnya Majlis Perbandaran Putra Petaling Jaya, okay, has representation from a broad spectrum of society. So mereka semua dalam council tu, dalam majlis perbandaran tu ada, kata meluas sangat dia punya wakil, datang daripada orang yang kurang upaya, daripada groups yang sangat aware tentang alam sekitar, dan juga tak kurang juga datang daripada persatuan penduduk-penduduk lah. Okay. So baru-baru ini Petaling Jaya Cities Council telah pun melantik 24 orang ahli council, okay, yang muda-muda untuk mewakili badan mereka. So that's good lah.
Okay, so kita ni macam memang dah ke arah orang muda punya pentadbiran ataupun pemerintahan. Okay. Alright. Merits and demerits. Okay. Apakah baik dan buruknya antara kedua-dua sistem ni tengok. Okay, dari segi hubungan. Okay. So kalau dilantik, dia akan hubungan dia akan baik dengan orang atasan. Sebab orang atasan tu yang melantik mereka, iaitu kerajaan negeri lah. Tapi kalau elected system, dia akan lebih baik dengan orang tempatan. Sebab orang tempatan yang akan memastikan mereka dapat jawatan tu. Okay, dalam membuat keputusan. Okay, first decision making, cause they gain help from the authority. Okay. So mereka mendapat orang kata pertolongan daripada atasan lah. Okay. Tapi kalau elected system, dia akan based pada rakyat saja dan dia able to make wise decision. So apa yang rakyat terbaik untuk rakyat, itu yang dia akan buat. Tapi kalau untuk appointed system, dia lebih kepada macam nak memuaskan hati pihak atasan lah. Okay. Yang ketiga, daripada segi kekangan masanya. Okay. Kalau appointed system, lebih jimat masa sebab kita tidak perlu terlibat dengan hanky-panky punya election process. Kamu tahulah, penamaan calon lah, berkempen lah. Okay. So sangat lama lah. And then, so maknanya appointed system ni boleh tidak membazirkan masa lah. Tetapi kalau elected system seperti mana yang kita memang dah belajar, memang sistem pilihan raya tu agak rumit. Okay, so ianya memerlukan masa. Itu dari segi masa lah. Okay, dari segi professionalism. Okay. More expert in his or her field, more experience in local government sector. So, bila dia dilantik oleh kerajaan negeri memang dia expert sebab memang dah biasa dengan pentadbiran negeri. So, dia akan orang kata memberi pengalaman lah kepada local government sector. But untuk elected system, maybe tak professional. Cuma difavorite kan? Yeah. Because rakyat, apabila rakyat memilih, dia tak tengok kepada kepandaian ke apa ke kan. Dia cuba tengok kalau popular je, okey boleh jadi ahli majlis. Okey, kepentingan. Okey. So, apa yang ditekankan oleh appointed system adalah dia menentukan keperluan local authority dia and development as a whole. Okey. So, macam dia tengoklah macam nak bangunkan pihak berkuasa kawasan dia tu. Tetapi untuk yang elected system, lebih kepada rapat ataupun pentingnya keperluan rakyat tempatan. Sebab bila dia bertanding, dia akan berkempen. Bila turun berkempen, dia akan lebih kata tahu dengan isu-isu rakyat lah. Familiarization, okay. So tak berapa familiar sangat dengan kawasan tu sebab dia just datang kerana dilantik oleh orang atasan. Okay, tetapi lain pula kisahnya dengan elected system kerana ianya apa familiar, okay, dengan rakyat tempatan sebab dia turun lah, sentiasa turun. Okay, dari segi cost pula, appointed system lebih cost, save cost, but elected system use a lot of money to promote. Okay, biasalah pilihan raya memang cost a lot of money. Okay, favorable. Okay, so maknanya untuk ahli majlis yang dipilih dari sistem lantikan, ia lebih disukai oleh local authority dan juga inilah state government lah. SG kat sini maksud state government. Okay, kalau untuk elected system, mereka lebih disukai ataupun dipercayai ataupun rapat dengan rakyat tempatan. So ini kamu tengoklah sistem lantikan. Lantikan ni macam okay, ambil je. Tapi elected system pula, macam mana cakap tadi, kena melalui proses pilihan raya. Kalau dia menang, dapat majority, then they will become the councillors. Alright. Okay. Okay, kita tengok pula macam mana sistem perwakilan di Malaysia. Okay, Malaysia has not adopted the elective system of representation in local government since it was abolished in 1965. Maknanya dia then lah buat, tapi pada tahun 1965 telah pun dimansuhkan pilihan raya di peringkat kerajaan tempatan. Peringkat kerajaan negeri, kerajaan pusat masih lagi ada lagi sampai sekarang lah. Okay, Section 15 Subsection 1 of the LGA State Local Government Act, Local Government Act menyatakan notwithstanding anything to the contrary contained in any written law or provision related to local government election shall cease to have force or effect. So maksudnya dia cakap lah pasal berkaitan dengan pilihan raya di bahagian kerajaan tempatan, mengatakan jika tidak apa, tidak sama ataupun kontra dengan undang-undang yang sedia ada, maknanya undang-undang yang dia buat tu
tidak sahlah. Okay. Malaysia has a very unique system of representation in which councillor are appointed by the respective state government. Malaysia ni sangat uniklah sistem dia kerana ahli majlisnya dilantik oleh kerajaan negeri. Okay. So basically councillor sepatutnya dipilih daripada orang-orang biasa, the ruling party at the state level, kat orang DUN ke apa ke kan. Okay, non-governmental and professional organisation who have contributed substantially to local affairs and also from other government department. So dia macam lantik macam senator jugalah. Dia akan melihat kepada figura-figura yang banyak beri sumbangan, so dia akan lantik lah. Okay. So being a councillor is a form of political patronage and it is a stepping stone for a higher position in politics. Ini tak sedap sikit lah. Maksudnya dapat jawatan kerana politik. Bukan dia faham sangat apa pasal local government. So it means that boleh menjadi batu loncatan lah kepada nak lebih berkembang kerjaya dalam politik lah. Okay. So, councillors are appointed under Section 10 of the Local Government Act. Okay, Section 10 mengatakan, councillor of the local authority shall be appointed from amongst person the majority of whom shall be person ordinarily resident in the local authority. Dia kena duduk situ. Kalau dia tak duduk situ, macam mana dia nak memahami masalah dan keperluan rakyat? Okay. Dan dia juga mesti ada experience in local government affairs. Achieve distinction in any profession, cemerlang juga dalam profession-profession lain, dan juga ada orang kata commerce or industry, okay, dalam apa-apa profession, perdagangan dan juga industri, and then dia juga mestilah mampu berupaya untuk mewakili kepentingan-kepentingan rakyat di dalam jajahan dia lah. Okay. So section 10, subsection 3 pula mengatakan, dan setiap ahli majlis tu dia punya term, okay, berapa lama dia jadi, biasanya tidak melebihi 3 tahun, okay. So dan dia juga boleh layak dilantik untuk dilantik semula jika expiry of his term of office is habis lah, maknanya dah habis due, okay. Tamat je dia punya lantikan, boleh lantik semula, okay. Okay, sabar semua, tinggal 4 slide lagi, okay. So sistem perwakilan di Malaysia, okay. Terdapat beberapa faktor yang membawa kepada kenapa kita dah tak guna sistem elective system in Malaysia. Okay, yang pertama faktor parti politik, yang kedua faktor perkauman, yang ketiga corruption di peringkat kerajaan tempatan, dan juga outlook and position, dan ada yang lebih gemar untuk dapat jawatan di state lah, lebih tinggi kan. Okay, antara lain juga adalah kerana kita ada konfrontasi atau konflik dengan Indonesia, ancaman komunis, mahal dan juga time consuming. Katakan kalau 3 peringkat kita nak buat, letih ya. Okey, kita pergi kepada apakah peranan kaunselor di dalam kerajaan tempatan. Okey. Ini lebih kurang sama, okey. Macam members of parliament, okey. Because kaunselor ni akan memainkan peranan sebagai ahli dalam parlimen ataupun dalam DUN, tapi dekat peringkat local level. Jadi macam wakil rakyat lah. Kaunselors ni kita ada senators, kita ada MPs, kita ada DUN. And then next, another one that you have learned is they are also, kaunselor is macam wakil rakyat dekat peringkat kerajaan tempatan. Okay. It also, a councillor is also made a member of various committee in the council such as health planning and licensing. So dia akan berjumpa dengan komiti-komiti untuk bercakap hal-hal yang penting seperti kesihatan, perancangan bandar lah kot kan. Okay, dan juga memberi lesen lah. Okay, so councillor sepatutnya attend full council meeting. So, full council meeting ni macam persidangan parlimen lah, sebulan sekali di mana setiap polisi dan juga keputusan dibuat. Okay, dekat sinilah masa ni. They are also to attend committee meetings whenever necessary. Dan jika ada apa-apa mesyuarat, once you become the councillor, you have to be responsible lah untuk menghadiri mesyuarat dekat mana-mana pun. Right? So, dan antara fungsi-fungsi lagi local government adalah sebagai pembuat polisi. Okay. And then dia mesti communicate. Dah buat tu communicate policy to the public. Okay, war-warkan. Media sosial boleh, surat khabar boleh, tepek kat luar office, kat luar pejabat boleh, so that people aware
about the policy lah. They are also the representative of the people in the council. Hence, they channel public campaigns to council. So, mereka juga adalah wakil rakyat kepada ahli rakyat-rakyat dekat majlis tu. So, mereka mestilah mendengar segala rungutan. Okay. Mereka juga peranan yang keempatnya adalah untuk melindungi kepentingan rakyat so that the council does not abuse its position. Supaya majlis ni okay, tidak menyalahgunakan kuasa yang ada lah. Okay. So contohnya macam kes kat Kelang Municipal Super Council that wanted to bulldoze a commercial project is. Okay. So maknanya orang kata nak. Okay. Untuk meruntuhkan lah. Okay. Tapak projek komersial. Okay. Dan satu kompleks sukan. So mereka kena macam bersuara lah. Kalau benda tak betul, jangan ikut je. Okay, asal dapat gaji dah. Okay, it's not good lah. So, antara lagi adalah untuk memantau perjalanan dan pentadbiran kaunsel tu. Tengok macam mana staff dilantik. Ingat tak minggu lepas kita belajar pasal lantikan staff, and then pasal budget dan juga approval of any project lah. Dan mereka juga memantau development secara overall lah dekat kawasan tu untuk pastikan adanya sustainable development. Okay. Semua orang sekarang sedang bercakap tentang sustainable development. Dan mereka juga memastikan okay, kerja-kerja dan majlis tu adalah untuk kebaikan dan kesejahteraan rakyat. Dan mereka tak nak ada grup ataupun insan-insan yang terpinggir. Okay, dah last sekali ke habis dah? Okay, dah habis lah. That is the system. So basically kita mengamalkan appointment system ke elective system class dekat Malaysia? Apa dia? Appointment. Apa dia? Apa saya tak ada orang ni? Kelas 5C gimana? 5D gimana? Okay. Alright. So kita habis kat situ. So tengok kenapa ramai tak datang ni. Datang 27, kita tengok berapa orang yang menanda attendance. Kau tanda attendance tak? Belas orang. Okay. Tak pergi mana semua orang eh? Tak tahu lah madam. Tengok saja tu sebab mentang-mentang lah madam buat PhD 350. Madam suruh cakap rakam-rakam, kamu tak tengok. Ni madam tak gembira ni. Apa saya semua orang datang banyak ni je. Okay. Screenshot lah. Tidak akan mengamuk. Kenapa tak datang? Sekejap. Alright, takpelah kita dismiss kelas dulu. Dia macam nak marah jugalah kalau dia tak datang tu. Apa saya tak masuk kelas? Okay. Kamu ingat kamu dah grad ke? Takut je tak grad. Ya? Yeah? Okay, madam. Thank you, madam. Assalamualaikum. Dalam belum lagi, membebel lagi ni. Dari mana budak-budak ni? Ramai tak datang. Marah pula lah, tak apalah. Okey, semua harap semua datanglah. Okey. Kali jangan macam lagi attendance ramai yang tak datang. Okey, bye. Assalamualaikum. Salam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.